Baik, kita mulakan suratul Maidah ayat yang keempat. Surah hidangan ayat yang keempat. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yas'alunaka. Mereka bertanya akan engkau. Mereka bertanya akan engkau. Maza, apakah yang? Uhilla, telah dihalalkan ia. Lahum, bagi mereka. Qul, katakanlah oleh engkau. Uhilla, telah dihalalkan ia. Lakum, bagi kamu. At-thayyibat, yang baik-baik. Wama, dan apa yang allamtum, telah mengajar kamu. Telah mengajar kamu minal jawari, daripada binatang-binatang yang menangkap. Binatang-binatang yang menangkap. Mukallibin, yang diajar memburu. Tu'allimunahunna, kamu ajar akan mereka. Mimma, daripada apa yang allamakum, telah mengajar ia akan kamu. Allahu, oleh Allah. Fakulu, maka makanlah olehmu. Mimma, daripada apa yang amsakna, telah menangkap mereka. Alaikum, atas kamu. Wazkuru, dan ingatlah olehmu. Ismallah, akan nama Allah. Nanti ya. Dan sebutlah olehmu, wazkuru, dan sebutlah olehmu. Ismallah, akan nama Allah. Alaihi, atasnya. Wattaqullah, dan bertakwalah olehmu kepada Allah. Innallaha, sesungguhnya Allah, sari'u, amat segera. Al-hisab, hitungannya.
Baik, saya masuk mula ya. Surah daripada surah Al-Baqarah kemudian sampai An-Nisa, Al-Maidah, An'am, ya, itu adalah surah-surah yang berkaitan banyak hukum hakam, ya. Sebab itu kalau kita baca daripada Baqarah sampai surah ya Al-An'am, surah ini banyak berkaitan berkisar dengan hukum-hukum, ya. Contoh di sini Al-Maidah, hidangan. Jadi berkaitan ya dengan hal-hal yang berbentuk perkara-perkara yang boleh dimakan dan yang tidak boleh dimakan. Ayat 3 dah jelas menerangkan apa yang diharamkan: bangkai, darah, daging babi dan binatang yang disembelih untuk selain Allah atau disembelih untuk selain Allah. Itu dah dikira sebagai haram dalam Quran. Jadi ayat yang keempat ini, yasalunaka maza uhilla lahum. Mereka bertanya akan kau ya Muhammad, apakah yang telah dihalalkan ia kepada mereka. Jadi mereka bertanya apa yang dihalalkan ya kepada mereka. Ayat yang di atas menerangkan tentang yang diharamkan. Ini pertanyaan apa yang dihalalkan. Qul, katakanlah oleh engkau, uhilla lakum thayyibat. Telah dihalalkan ia bagi kamu yang baik-baik. Ataupun yang dimaksudkan yang baik itu yang lazat, yang sedap. Itu adalah halal buat kamu. Ya? Setelah menilai apa yang diharamkan. Wa ma 'allamtum minal jawari. Dan ya, termasuk juga yang dihalalkan apa yang telah kamu ajar daripada binatang-binatang yang ya, menangkap, mukallibin, binatang-binatang yang ya, diajar berburu, tu'allimunahunna, kamu ajar akan mereka, mimma 'allamakumullah, daripada apa yang telah mengajar ia akan kamu oleh Allah. Macam mana Allah telah mengajar kamu, ya, maka ia ajar mereka. Ya, mengikut tafsiran. Binatang-binatang yang diajar untuk berburu, ya, terutama ialah ya anjing, ya, bilap, anak anjing, ya, dan juga burung gagak. Kalau dilatih boleh jadi berburu, ya, untuk berburu. Ya, mungkin binatang-binatang ya, yang yang garang, ya, yang dikatakan boleh dijadikan untuk alat berburu. Begitu juga burung, ya, setengah-setengah burung itu ya, boleh diajar untuk berburu. Jadi nampak kepada kita bahawa di antara banyak-banyak binatang ini, ya, maka yang dikatakan kilap ataupun anjing itulah binatang yang mudah diajar dan faham dan taat kepada tuannya dan mengikut apa yang diarahkan.
Suruh cari dadah, dia boleh dapatkan dadah. Walaupun diletakkan dalam beg sekalipun, dia tak nampak. Dia hidup. Suruh cari orang hilang, dapat dicari orang hilang. Ya. Suruh menjejaki tapak, dapat dijejaki tapak orang yang disyaki. Jadi itulah salah satu binatang yang tidak boleh kita anggap atau kita anggap sebagai asing. Tak ada. Dalam kitab fiqh pun menerangkan tentang bab anjing. Sebab itu kena ingatlah, kalau nak bela anjing tu mesti ada keperluan. Contohnya misal kata rumah, banyak harta boleh jaga rumah, tapi tak boleh masuk. Larangan tidak boleh masuk, larangan tidak boleh dibuat seperti kucing, dipeluk-peluk, belai-belai macam dibawa tidur. Itu tidak boleh anjing. Jadi anjing itu hanya digunakan untuk jaga harta, jaga kebun, jaga tanaman, ternakan, berburu, termasuk. Tapi kalau tidak ada keperluan, tak payahlah bela. Kalau setakat nak untuk suka-suka, bawa masuk rumah, itu tidak ada dalam Islam. Dalam Islam, kita bela anjing itu untuk keperluan. Itu pun kalau tidak mendatangkan fitnah. Sebab orang-orang kita rata-rata kan tidak suka pada anjing. Kalau kita bela anjing, nanti kita dipulaukan. Orang tak nak datang rumah kita sebab kita bela anjing. Bukan itu saja, si Fulan tu kape tu, bela anjing kape, dia punya cop tu, jangan main-main. Kalau kita buat kenduri kendara, orang tak datang. Apa sebab? Kita bela anjing. Kecuali kita hidup, semua jiran tetangga kita ini orang yang bukan Islam. Itu tidak mendatangkan fitnah. Tapi kalau jiran-jiran kita semua orang Islam, kita kena juga jaga hati mereka. Jadi mereka tidak senang, kita pun tidaklah berkeperluan sangat. Maka tidak mengapa. Kita tak bela lagi baik. Jangan maksudnya kita syurkan bela. Tak. Tak bela tu lagi baik. Kalau tidak ada keperluan. Tapi kalau seandainya mengikut ayat ini, kalau orang itu duduk di pendalaman dan dia perlukan anjing itu untuk jagaan rumah dia, kebun dia, ternakan dia, ataupun digunakan untuk berburu, syaratnya mesti terlatih. Pergi, datang. Jadi ikut arahan. Dalam Quran diterangkan boleh. Fakulu mimma amsakna alaikum. Maka makanlah olehmu daripada apa yang telah menangkap mereka atas kamu. Contohnya, kita lepaskan dia. Tapi syaratnya di depan ni, wazkurusmallahi alaih. Dan sebutlah olehmu akan nama Allah atasnya. Contoh anjing kita pegang. Kemudian bila kita nampak kijang contohnya, maka kita pun suruh dia buru, kita lepaskan. Bismillah. Bismillah. Tangkap kijang tu. Lepas tu dia pun lari. Tangkaplah kijang tu.
Ya, datang kepada kita, kijang tu dibawa kepada kita, ada dua keadaan. Kalau kijang yang datang kepada kita itu hidup, kita sembelih dia. Kalau datang kepada kita dah mati, halal. Ya, tak perlu disembelih. Maknanya, kita dah lepaskan kita punya anjing yang menangkap tadi dengan mengucapkan bismillah, dibawa kepada kita dah mati. Ya, itu halal. Ya, kena ingat tu ya. Sebab kita dah lepaskan dia dengan bismillah. Dalam hadis diterangkan, ya, kalau berlaku syak, itu tak boleh. Contohnya, dia bawa kijang, ya, yang diburu. Kemudian ada satu anjing lagi. Tiba-tiba ada anjing lain pula selain daripada anjing kita. Di situ timbul keraguan. Sama ada yang menangkap anjing kita atau anjing selainnya. Jadi di situ ragu. Diragu di situ kita tak boleh makan. Kijang yang dibawa kepada kita itu kerana ada anjing lain menjadikan kita ragu. Kita tidak boleh makan sebab dianggap sebagai bangkai. Satu. Yang kedua, ini dalam hadis ya. Yang kedua, kalau seandainya dia tangkap, kemudian dia makan, ya, itu artinya tangkapan itu untuk diri dia, bukan untuk tuannya. Yang itu haram kita makan. Yang ketiga, seandainya yang diburu itu masuk dalam air, ya, kemudian dibawa kepada kita mati, ya, di situ timbul keraguan mungkin matinya kerana lemas di air, bukan kerana gigitannya. Jadi di situ juga bangkai. Nah, itu kena ingat ya, dalam hal ragu. Nah, itu dalam hadis. Kalau tidak timbul keraguan, ya, kita halau anjing kita dengan baca bismillah, dia tangkap kijang tu, dibawa kat kita, tak ada apa-apa yang meragukan. Ya, kijang tu pun dah mati, halal buat kita. Ya. Kalau nak timbul pertanyaan nanti tanya ya. Sebab itu, ya, berkaitan dengan anjing dalam Islam ni, semua kitab fiqh, kitab mazhab, 4 mazhab menerangkan tentang hal ini. Ya, apa yang kita nak ragukan. Ya, itu. Ya. Terkadang orang kita menghukum anjing ni melampau sangat. Ya. Melampau-lampau. Ya. Sehingga yang bela tu dikata kafir. Ya. Orang tu dah tak Islam lagi. Macam-macam. Ya. Risau kita. Baik, ada satu kisah. Satu kisah. Ini di Melaka ni. Ya, orang ni, dia rumah dia selalu kena masuk pencuri. Ya, dia dah tukar mangga pun masih juga ada orang masuk rumah dia. Ya, kemudian suruh pasang alam. Dah pasang alam. Pasang alam pun sama juga. Dia boleh matikan alam itu. Dia dapat juga masuk. Ya. Akhirnya dia bagi tahu kawan kata, kau belanjing lah dia. Kata dia kena belanjing. Boleh ke kata dia? Kata kawan tu boleh kata dia. Jadi sebelum dia bela tu, dia jumpa Mufti Melaka. Cerita ya. Dia jumpa Mufti Melaka katanya. Minta fatwa dengan dia. Kata Mufti Melaka boleh. Kalau untuk tujuan dia jadi sebagai menjaga harta. Ya, maka dia pun mintalah satu surat yang maknanya recommend daripada kebenaran daripada mufti itu. Ya, kalau timbul apa-apa daripada kalangan orang Islam, ya, maka dia pun bela anjing tu. Mengikut ceritanya, ya, setelah ada anjing tu, tak pernah pencuri datang. Jadi nampak tak bahawa
Anjing ni taat pada tuan dia. Ya, setia. Ya. Bila ada pencuri, dia tak tidur. Kita letak jaga tidur. Tapi letak anjing tak tidur. Ya. Ini kelebihan dia. Ya. Sebab itu, ya, kalau nak bela anjing, dengan syarat ada keperluan. Jangan bawa masuk dalam rumah. Jangan bawa tidur. Ya. Sebab itu, ia tidak dibenarkan. Ya. Masalah memandikan, membersihkan itu wajib. Sebab anjing kalau tak dimandikan, tak dibersihkan, ya, maka ia akan mungkin akan berkudis, ya, dan berbagai-bagai lagi penyakit kulit. Mungkin kurap lagi membahayakan. Jadi nak kena mandikan, ya, disempo. Itu wajiblah. Kebersihan tu nak dijaga, bukan sekadar benda macam tu. Ya, tak, mesti jaga kebersihan dia. Ya. Kemudian teruskan sini, wattaqullah, dan bertakwalah olehmu kepada Allah. Innallaha sari'ul hisab. Sesungguhnya Allah itu amat segera hitungannya. Nampak tak berkaitan? Kemarin itu kita baru belajar tentang hadis, ya, berkaitan dengan sama, kan? Jadi sama tu, ya, hanya untuk berjana, ya, untuk berjana. Jadi, ya, dia tidak ada kaitan dengan kita terkena dia dan sebagainya, ya. Yang diperintahkan hanya kalau dia jilat bejana kita. Sebab bejana itu untuk makan minum. Bekas untuk makan minum bahaya nanti. Kalau tidak disamak, samaknya bukan susah pun. 7 kali dengan air, salah satu daripada 7 tu mesti ada tanah. Sebagai, ibarat sekarang ni sebagai sabun. Macam tu. Ya. Tapi walaupun ada sabun, tidak, ia mengesahkan yang itu adalah samak. Ya. Jadi samak tu mengikut syaratnya dengan tanah. Bagaimana kalau orang tu tak ada tanah? Tempat dia semua mau berpasir. Pasir itulah. Ya. Pasir itulah sebagai ganti tanah tu. Ya. Baik, sambung lagi, ya. Ayat yang kelima. Al-yawma. Pada hari ini. Uhillah. Telah dihalalkan ia. Lakum bagi kamu. At-thayyibat, yang baik-baik. Wa ta'am, dan makanan. Alladzina, orang-orang yang utu telah diberikan mereka. Al-kitab, akan kitab. Hillun, halal. Lakum, bagi kamu. Wa ta'amukum, dan makanan kamu. Hillun, halal. Lahum, bagi mereka. Wal muhsonatu, dan perempuan-perempuan yang merdeka. Minal mu'minat, daripada perempuan-perempuan yang beriman.
Wal muhsanatu, dan perempuan-perempuan yang merdeka, minal ladzina, daripada orang-orang yang utu, telah diberikan mereka al-kitaba, akan kitab, min qablikum, daripada sebelum kamu, iza, apabila, ataitumuhunna, telah kamu berikan akan mereka, ujurahunna, akan mas kawin mereka, akan mas kawin mereka, muhsinina, orang-orang yang berkahwin, ghaira, bukan, musafihin, orang-orang yang berzina, wala, dan tidak, muttakhizi, orang-orang yang mengambil, ahdan, kekasih simpanan, waman, dan barang siapa, yakfur, ia kufur, bil iman, dengan iman, faqad, maka sesungguhnya, habitat, telah gugur ia, amaluhu, oleh amalannya, wahwa, dan dia, fil akhirati, di akhirat, minal khosirin, daripada orang-orang yang rugi. Baik, saya masuk mula. Al-yawma, pada hari ini, uhilla lakumut thayyibat, telah dihalalkan ia bagi kamu yang baik-baik, ataupun yang lazat-lazat. Ya. Dihalalkan bagi kamu at-thayyibat, yang baik-baik. Sebab orang-orang Yahudi, mereka tidak memakan apa yang Allah telah halalkan. Ya. Jadi, ya, contohnya, ya, orang-orang Yahudi, dia tidak makan, ya, binatang yang kukunya bercantum, kuku bercantum, ya, dia tidak makan.
Contohnya unta. Daging unta dia tak makan. Susu unta dia tak minum. Ya, padahal itu yang lazat-lazat. Ya, mustalazzat. Ya, maknanya yang lazat-lazat. Tapi mereka tidak mau makan. Kononnya moyang mereka tak makan. Jadi ya, Islam ya tidak demikian. Allah menghalalkan yang baik-baik. Jangan kita mandai-mandai, ya kita mengharamkan yang ya Allah halalkan. Sedangkan ia elok atau baik, ya tapi kita haramkan dia. Ini ya jangan ikut perangai macam mana yang tersebut dalam kitab mengenai tentang orang-orang Yahudi. Baik. Lagi apa? Wa ta'amul ladzina utul kitab. Dan makanan orang-orang yang telah diberikan mereka akan kitab. Hillul lakum. Halal bagi kamu. Wa ta'amukum hillul lahum. Dan makanan kamu halal bagi mereka. Ya, ahli kitab ini. Mereka yang ya tidak makan babi, ya. Contohnya ahli kitab Yahudi. Ya, Yahudi dia tidak makan babi. Ya. Dan dia juga tidak makan kalau binatang itu tidak disembelih. Ya, tidak disembelih kerana Allah, dia juga tidak makan. Jadi ya, sebab itu orang anak-anak kita yang di luar negara, ya mereka memang sukarlah untuk mendapatkan sembelihan orang Islam. Tapi mereka ya mendapat daging itu adalah sembelihan daripada orang-orang Yahudi. Jadi yang mereka yang memahami hukum dan ya mendapat penerangan-penerangan daripada orang yang lebih arif, ya maka ya sembelihan Yahudi itu halal. Ya buat kamu. Jadi kalau kita pergi luar negara tak ada sembelihan orang Islam, carilah ya sembelihan orang Yahudi. Ya, daging yang sembelihan orang Yahudi. Jadi kita boleh makan. Dalilnya ini. Ya Allah membolehkan makanan kamu halal buat mereka dan makanan mereka halal buat kamu. Ya. Tapi kalau Kristian yang dah makan babi ni tak boleh lah. Ya. Ahli kitab ni, yang dikatakan ahli kitab ni, ya, yang masih lagi dikatakan berpegang kepada kitab, baik kitab Taurat atau kitab Injil. Ya. Dia tidak bernabikan Muhammad, tapi dalam segi makan Allah membolehkan. Kalau nak cari sembelihan orang Islam memang susah lah. Ya. Sebab itu ya, diingatkan dan ingatkan juga ya kepada anak-anak kita yang duduk di luar negara, kalau tak dapat makan daging sembelihan orang Islam, carilah daging sembelihan orang Yahudi. Ya, itu halal. Ya. Orang Yahudi begitu juga, jangan salah faham ya. Orang Yahudi kalau dia pergi luar negara mana-mana pun, dia akan mencari sembelihan orang Islam. Ya, jangan salah faham ya. Dia dalam hal ya dalam hal haram dia lagi dijaga daripada kita. Ya. Sebab itu ya, kita pun kena jaga yang bagian dengan hal berkaitan halal ini. Jadi mudahlah buat kita ya. Tidaklah menyusahkan kita. Kalau kita berada di luar negara, bukan negara Islam ya, tidaklah menyusahkan kita sangat. Jadi kita tahu hukum ini ya. Kemudian wal muhsanatu minal mu'minati wal muhsanatu minal ladzina utul kitab. Dan perempuan-perempuan yang merdeka daripada perempuan-perempuan yang beriman, dan perempuan yang merdeka daripada orang-orang yang telah diberikan mereka akan kitab. Mana ya perempuan muslim ya ataupun perempuan ahli kitab ya yang merdeka ya min qablikum daripada sebelum kamu,
Iza ataitumuhunna, apabila telah kamu berikan akan mereka ujurahunna, akan mas kawin mereka. Mana tidak ada salahnya kalau kamu berkahwin dengan ahli kitab. Ya. Tapi ahli kitab yang macam mana ya? Nak cari yang betul ortodoks ni. Ya, memang sukarlah. Tapi biasa di negara Arab ni macam Mesir dan sebagainya ada lagi. Ya, walau Nasara yang masih ortodoks lagi. Ya, yang mereka tidak berfaham Trinity. Jadi orang Islam ada yang berkahwin dengan mereka. Ya. Dan laki-laki Muslim ada yang berkahwin dengan perempuan Nasara. Berdasarkan kepada ayat ni membolehkan. Ya. Tapi kalau yang ya sekarang ni Kristian banyak yang Trinity ini, itu tak boleh pakai lagi lah. Ya. Nanti ya keturunan itu akan ya mempersekutukan Allah, menduakan Allah, mentigakan Allah. Itu tidak boleh dipakai. Ya. Allah katakan kalau kamu berikan mas kawin kepada mereka, ya halal. Muhsinina ghaira musafihin, tujuannya muhsinin, orang-orang yang mau berkahwin, bukan orang-orang yang berzina. Kalau luar negara contohnya, ya, mereka terpikat dengan orang Nasara, ya, mereka tujuan nak berkahwin, bukan nak berzina, ya dipersilakan, mana boleh. Wala mutakhizina ahdan, dan tidak orang-orang yang mengambil kekasih simpanan atau istilahnya gondek-gondek nak dijadikan gondek. Ya, itu dah tentu haram, tak dibolehkan. Itu haram. Wa may yakfur bil iman, dan barang siapa ia kufur dengan iman, maka sesungguhnya khabitu amaluhu, maka sesungguhnya telah gugur ia oleh amalannya. Mana dia dah beriman tapi dia kufur. Ya, ingat. Dah beriman dia kufur, ya, istilahnya murtad contohnya, habislah. Amalan kebaikan 60 tahun dulu habis, gugur. Wa huwa fil akhirati minal khasirin, dan dia di akhirat tergolong orang-orang yang rugi. Nauzubillah. Ya. Sebab itu Nabi-Nabi dulu memesankan wala tamutunna illa wa antum muslimun. Jangan sekali-kali kamu mati kecuali kamu mati dalam keadaan Muslim. Mati dalam keadaan Muslim selamat. Ya. Baik, sampai situ dulu ya. Ayat yang selanjutnya pun panjang dan sebab dia tergolong kepada ayat-ayat hukum. Jadi saya kena perlu perjelaskan lebih luas sikit supaya ya kita dapat faham. Ya, dan memudahkan kita dalam kehidupan. Bila kita faham hukum, jadilah kita ahli fiqh. Fiqh ni maknanya ialah faham. Itu makna fiqh. Jadi ahli fiqh ni orang yang faham. Ya, faham tentang hukum. Ya, kan mudah kalau kita faham. Yang susah ni pasal kita tak faham. Lah kita susah. Ya, rasa agama Islam susah sangat pasal tak faham. Itu maksudnya. Okey, kita teruskan dengan pelajaran surah kita. Kita sambung dengan pelajaran surah kita. Hari itu sampai bilangan berapa buka mat ya? 39. 39 ya. Okey, 39. Tasrifun nakis. Min babi fa'ala yufa'ilu wa yuwari muwaratan atau wira'an. Ini ada dua masdar. Wari la tuwari muwarin muwaron wuriya yuwaro. Maknanya menyembunyikan. Tamrin dia tak banyak, 5 dia. Wa alif zai ya, berhadapan. Cuba buat madhi mudhari masdar. Waza, sebut. Waza yuwazatan wizaan. Ya, waza yuwazi muwazatan atau wizaan. Amar nahi.
wazi. Wazilatu wazi. Isim fa'il, isim maf'ul makan zaman. Muazin, muazan. Ya, muazin, muazan. Madi majhul, mudhari majhul. Uziya, yuwaza. Ya, uzia, yuwaza. Okey, nombor 2 iaitu makna menyempurnakan. Wa alif fa ya. Cuba buat madi mudhari masdar. Wafa, yuwafi, muwafatan, wifaan. Ya, wafa, yuwafi, muwafatan atau wifaan. Amar nahi? Wafilat wafi. Isim fa'il, isim maf'ul makan zaman. Muwafan. Ya, muwafin, muwafan. Madi majhul, mudhari majhul. Ufiya yuwafa. Okey, nombor 3 buat alif lam ya makna bertolong-tolongan. Wala. Buat madi mudhari masdar. Wala yuwali, muwalatan, bilaan. Ya. Amar nahi. Wali, wali. Isim fa'il, isim maf'ul makan zaman. Muwalan. Muwalan. Ya. Okey, madi majhul, mudhari majhul. Ulia, yuwala. Wulia yuwala. Nah, wulia yuwala. Okey, nombor 4 wa alif sin ya wasa. Mana juga menolong. Kalau buat madi mudhari masdar. Wasa, yuwasi, muwasatan, wisaan. Ya. Amar nahi. Wasilat, wasi. Isim fa'il, isim maf'ul makan zaman. Muwasin, muwasan. Ya, madi majhul, mudhari majhul. Usia, yuwasa. Usia yuwasa. Nombor 5 makna bersahabat. Wa alif kha ya wa kha. Okey, buat madi mudhari masdar. Wa kha, yuwaqi, yuwaqatan, wiqaan. Amar nahi. Waqilat, waqi. Isim fa'il, isim maf'ul makan zaman. Muwahin, muwaqan. Ya, madi majhul, mudhari majhul. Uhiya, yuwaqan. Ya, wuhiya yuwakha. Okey. Mumtaz, alhamdulillah. Ya, baik. Nah, dia punya makna pula. Minta letakkan makna yang pertama, berhadapan. Kalau madi Telah berhadapan ia. mudhari Ia berhadapan. tadi telah. Ia berhadapan. Masdar Kehadapan. Adakah penghadapan? Ada penghadapan. Ada. Menghadapkan pun boleh. Kehadapan. Berhadapan tu pun dah masdar. Berhadapan. Itu pun dah masdar. Isim fa'il. Berhadapanlah oleh engkau. Berhadapanlah oleh engkau. Isim maf'ul.
Jangan engkau berhadapan. Jangan engkau hadapkan. Jangan kau berhadapan. Masih boleh tetap ber, ya. Isim fa'il yang berhadapan. Yang berhadapan. Isim maf'ul Yang Dihadapkan. yang dihadapkan. Makan Tempat berhadapan. tempat berhadapan. Zaman masa Masa